Salam semua sahabat, kali ini saya nak berkongsi akan sebab kenapa bila kucing anda sudah dimandulkan, anda perlu layan dan jaga kucing anda macam seorang raja. Sebab kalau anda tak jaga kucing anda yang dimandulkan ini dengan betul-betul, maka anda akan menyesal. Dan macam mana nak layan kucing macam raja ini saya akan ceritakan selepas ini. Jadi pastikan tengok video ini sampai habis. Dan video ini akan panjang, jadi bersedialah untuk menonton video yang panjang ini. Saya harap tak ada orang yang marah saya sebab video panjang. Baik. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan memandulkan kucing? Jadi memandulkan kucing ini atau spaying dalam bahasa Inggris bermaksud, kalau anda belum tahu lagi, yakni memandulkan kucing ini bermaksud kita bedah kucing dan kita buang rahim dan ovari kucing kalau kucing betina ya. Jadi kucing tak beranak dah. Dan bagi kucing jantan pula kita potong, buang dia punya fishball kucing, dan dia pun tak menyebabkan kucing betina beranak dah. Pertama sekali, macam yang saya cerita tadi, apabila kucing dimandulkan, rahim dan fishball kucing akan dibuang. Dan disinilah sebab utama kenapa kucing yang sudah dimandulkan ini perlu dijaga baik-baik dan dilayan seperti raja. Anda tak boleh buat cincai-cincai lagi apabila kucing sudah dimandulkan. Ini kerana rahim dan fishball kucing adalah kilang utama di mana hormon estrogen dan testosteron dihasilkan dalam badan kucing. Dan kewujudan yang cukup dua jenis hormon ini adalah sangat penting untuk kesihatan kucing secara jangka masa panjang. Ini bermakna kucing yang sudah dimandulkan telah mengalami kekurangan hormon estrogen dan testosteron mereka. Dan keseimbangan hormon testosteron dalam badan kucing amat penting kerana hormon testosteron ini bertindak sebagai bahan immunosuppressive. Bahasa saintifik dia lah ya, immunosuppressive. Ini bermakna bila kekurangan hormon testosteron, kucing amat terdedah dengan risiko masalah imuniti tubuh kucing yang terlebih aktif, yang boleh mengakibatkan penyakit autoimun seperti contoh immune mediated hemolytic anemia, IMHA, ataupun bahasa mudah dia anemia, atau juga SLE, IMT dan lain-lain penyakit autoimun akibat kekurangan hormon testosteron yang berfungsi mengawal sistem imun dari menjadi terlebih aktif. Sebab itu testosteron yang dihasilkan oleh fishball kucing ini dipanggil sebagai bahan immunosuppressive, yakni dia berfungsi mensuppress atau menghalang sistem imun menjadi terlebih aktif jika kucing masih ada fishball. Tapi kucing yang dah dibuang fishball ini tidak akan menikmatilah kelebihan semula jadi ada fishball ini. Jadi sebab itulah kucing yang sudah dimandulkan ini anda perlu jaga baik-baik. Dan nanti saya akan ceritakan di hujung video macam mana anda nak jaga kucing anda yang dimandulkan itu dengan baik. Jadi teruskan menonton video ini walaupun video ini panjang ya. Sebab saya nak cerita sebab dia sampai habis dahulu. Nanti saya ceritalah cara jaga dia baik-baik macam mana. Nanti saya akan cerita. Jadi kembali kepada sebab dia ya. Bagaimana pula bila kucing kekurangan hormon estrogen, yang mana ini merujuk kepada kucing betina pula sebab rahim dan ovari dia telah dibuang. Kekurangan hormon estrogen ini pula akan mengakibatkan imuniti kucing betina melemah. Kerana estrogen ini bertindak sebagai bahan immunoenhancing yang merangsang sistem imun kucing. Immunoenhancing yang dia punya bahasa saintifik lah.
Jadi dengan kata mudah, kucing betina yang dimandulkan ini mudah terkena jangkitan penyakit lah jika nak dibandingkan dengan sebelum dia dimandulkan. Seperti mudah terkena virus, FIP, sporo, karang gigi dan lain-lain penyakit. Jadi sebab itulah anda perlu jaga kucing betina yang telah dimandulkan ini dengan baik-baik, sebab imuniti atau ketahanan tubuh badan dia tidak seperti dahulu lagi, tidak seperti semula jadi. Sebab kita dah buang ni punya ni ya. Kemudian setakat itu sahajakah kesan kekurangan hormon estrogen dan testosteron kepada kucing? Tidak ada lagi. Salah satu keburukan lagi bila kekurangan atau terjadi ketidakseimbangan hormon dua ini adalah kucing yang dimandulkan akan mudah menjadi terlebih berat. Kerana dua hormon ini juga berfungsi mengawal metabolisme tubuh badan kucing daripada menjadi terlebih berat. Jadi sebab itulah bila kucing telah dimandulkan ini, mereka sangat mudah menjadi terlebih berat, dan obesiti. Dan mungkin ramai beranggapan ini perkara yang baik, dan kucing pun katanya cute ya, katanya cute bila gemuk gedempol. Tapi hakikatnya itu perkara yang tidak baik, kerana obesiti macam itu boleh mengundang penyakit lain seperti kencing manis, penyakit jantung dan lain-lain. Apatah lagi bila obesiti ini digandingkan dengan imuniti tubuh badan kucing yang melemah dan sistem imun kucing yang terlebih aktif seperti yang saya ceritakan sebelum ini. Kalau anda gandingkan ya, apatah lagi. Dan ada lagikah kekurangannya? Adakah lagi? Ya, ada lagi. Ketidakseimbangan hormon testosteron juga boleh menyebabkan otot badan kucing melemah. Kerana testosteron ini juga berfungsi mengekalkan kesihatan otot badan. Dan bila otot badan bila otot badan kucing melemah, kurang kuat, ini menjejaskan aktiviti dan pergerakan kucing. Dan kadang-kadang pada sesetengah kucing, otot pada salur kencing kucing juga boleh menjadi lemah. Dan ini boleh menyumbang kepada masalah sistem urinari dia juga. Dan lagi ketidakseimbangan hormon ini juga akan mengakibatkan letargi pada kucing, yang pada bahasa mudahnya bermaksud kucing akan sentiasa rasa lesu, lemah dan malas. Jadi itu sebab yang kita jangan hairan kucing yang dimandulkan ini biasanya asyik tidur sahaja dan kurang aktif. Disuruh exercise pun dia tak mahu, bukan sebab dia malas, tapi sebab kesihatan dia tidak seperti dahulu lagi. Dan banyak lagi peranan hormon tersebut dalam mengekalkan kesihatan kucing, tapi saya tak nak cerita lebih lanjut. Jadi di sini saya harap anda sudah faham kenapa saya cakap sebelum ini kucing yang telah dimandulkan ini anda perlu layan dan jaga macam seorang raja. Dan di sini bukan saya nak larang orang mandulkan kucing pula, jangan salah faham. Sebab zaman sekarang kalau boleh mandulkan kucing maka mandulkanlah. Cuma bila kucing sudah dimandulkan, kita perlu faham akan keadaan kucing yang telah dimandulkan ini. Dia tidak serupa dengan keadaan sebelum dia dimandulkan. Yang mana tidak serupa seperti dia semula jadi. Dia ada fishball dan ovari, dia tak serupa lagi ya. Dia dah lain. Dan kebaikan memandulkan kucing ini banyak juga. Tapi saya tak nak cerita kat video ni sebab nanti lagi panjang pula video ini. Mungkin saya akan ceritakan bab kebaikan memandulkan kucing lain kali. Cuma sekarang saya nak ceritakan bagaimana cara yang betul anda nak jaga kucing yang telah dimandulkan ini, supaya kucing kita kekal sihat insya-Allah. Pertama sekali, bila kucing dah dimandulkan ini, maka haruslah anda bela dia di dalam rumah. Anda perlu bela kucing di dalam rumah jika anda sudah memandulkan kucing. Dan jangan biarkan dia merayap merata-rata seperti masuk longkang dan sebagainya. Sebab imuniti tubuh kucing tidak dapat berfungsi seperti semula jadi sudah akibat pemandulan
kucing tersebutlah. Jadi jika kucing keluar rumah dan merayap merata-rata masuk longkang dan sebagainya, maka tinggilah risiko kucing anda jatuh sakit. Dan bila kucing yang dimandulkan ini jatuh sakit, biasanya dia susah untuk sembuh. Kedua, bila kucing anda telah dimandulkan, maka penting sekali jaga pemakanan kucing. Penting sekali jaga pemakanan kucing. Jangan bagi kucing makan benda-benda merapu yang bukan makanan kucing. Macam coklat lah, aiskrim, durian, apa benda yang merapu. Itu bukan makanan kucing ya. Anda makan sendiri saja, jangan bagi kucing. Tapi sebaliknya bagi kucing makanan yang berkhasiat. Anda bagilah makanan yang berkhasiat kepada kucing. Contohnya makanan yang kaya dengan vitamin D. Sebab vitamin D ini boleh meningkatkan imuniti kucing atau ketahanan tubuh kucing dari penyakit. Biasanya makanan wet food yang dibeli di kedai itu dah cukup dah untuk membekalkan vitamin D. Vitamin D kucing harian biasanya dah cukup dah. Kalau kucing anda makan wet food yang anda beli di kedai itu biasanya dah cukup dah. Tapi kalau anda bagi kucing makan nasi dan ikan, anda gaul-gaul nasi dengan ikan, anda jangan bagi ikan sikit sangat. Anda banyakkan sikit bagi kucing makan ikan, sebab ikan ini salah satu sumber vitamin D yang banyak. Dan mungkin anda tanya, kalau daging ayam macam mana? Jawapan dia, kandungan vitamin D dalam daging ayam sangat sedikit, iaitu 1000 kali kurang daripada daging ikan. Maksudnya, bilalah agaknya kucing nak cukup vitamin D kalau makan ayam. Takkan kucing nak makan ayam 1 lori pula untuk dapatkan vitamin D yang cukup. Mustahil lah ya. Jadi kalau untuk dapatkan vitamin D, maka bagilah ikan, jangan bagi ayam. Dan jangan bagi vitamin D yang beli kat kedai itu jika kucing anda dah cukup makan. Anda dah beli makanan wet food yang sedap-sedap apa dia cukup makan, anda dah jangan bagi lagi vitamin D. Sebab nanti dia terlebih vitamin D pula, yang apabila terlebih makan vitamin D pun dia menjadi masalah juga. Dan bab vitamin ini nanti saya cerita lebih lanjut dalam video yang lain pula insya-Allah. Kemudian yang ketiganya, ini penting juga, iaitu jangan bagi kucing terlebih makan apabila kucing sudah dimandulkan ini. Dan cara bagaimana nak bagi kucing jangan terlebih makan adalah bagi makan kucing secara manual. Iaitu bermakna anda jangan bagi makanan kucing dengan letak banyak-banyak dalam bekas feeder kucing. Sebab kucing ini akan makan lebih dari apa yang diperlukan jika makanan sentiasa tersedia. Sebab benda ada maka dia makanlah. Benda ada di depan mata dia makanlah. Kucing ya. Jadi jika anda bagi kucing makan makanan secara manual pada waktu-waktu yang tertentu, maka anda boleh mengawal jumlah makanan kucing. Jadi kucing tidak akan terlebih beratlah. Sebab anda boleh kawal. Dia tidak makan sendiri ya anda. Dia tidak makan sendiri daripada feeder yang banyak-banyak tu. Dia tidak makan sendiri, anda kawal dia punya pemakanan. Sebab bila kucing yang dimandulkan lalu menjadi terlebih berat, maka jadilah macam apa yang saya sembang sebelum tadi ya. Pelbagai penyakit akan datang. Kemudian yang keempat dah rasanya ya. Keempat, pastikan persekitaran tempat kucing tinggal adalah bersih dan kering. Terutamanya tempat dia membuang. Pastikan dia sentiasa bersih dan kering. Sebab jika anda mengabaikan kebersihan ini, maka tinggi risiko kucing anda jatuh sakit. Terutamanya jika tiba musim lembap ya. Jika tiba musim lembap seperti musim hujan dan musim tengkujuh, di mana bakteria, virus dan kuman mudah membiak.
beranak pinak biasa musim-musim yang lembap ni ya. Jadi kesimpulannya, jagalah kucing anda dengan baik-baik seperti yang saya ceritakan tadi sekurang-kurangnya, supaya kucing kita kekal sihat. Kerana kucing yang sudah dimandulkan ini, dia tidak sama tubuhnya seperti sebelum dimandulkan. Kalau anda buat acuh tak acuh dalam menjaga kucing yang telah dimandulkan ini, maka itu akan menyebabkan kucing mudah jatuh sakit, yang mana itu akan menyebabkan anda juga yang pening kepala.